Jadi Gary Steven Robert juga dimasukkan mengambil alih. Satu on Kim Swee, Sadil. Pak Fakhrul Zaman, masih lagi Fakhrul keseorangan. Beliau berjaya mendapatkan bola, masih lagi bahaya juga gerakan ini, namun berjaya untuk mendapatkan Fakhrul Zaman tambahan. Itulah antara kelebihannya juga mempunyai ramai kita. Gayama, baik turning daripada yang semakin menurun, dan pertukaran-pertukaran dilakukan oleh pasukan Sabah untuk mendapatkan Zulkifli. Mungkin perubahan support sistemnya, Yoko di sebelah tengah dalam 5 minit terakhir ini. Faisal ke dalam. Beliau mempunyai kelajuan, pernah juga menjaringkan gol yang untuk membantu. Gary akan mendapat Stuart Wilkin pada Gary Steven Robert. Ingin terpendekkan daripada Jacob. Wantu bersama dengan rakan pasukannya. Jacob berdepan dengan Gary. Hantaran Zulkifli melakukan kekasaran. Yoko. Zulkifli di hadapannya. Masa lagi Yoko ada larian di sebelah kanan daripada Akif. Yoko akan percuma. Selepas Amidu Salifu. Amirul Syafiq mendapat ruang ini berdepan dengan Gerald. Amirul Syafiq dijatuhkan. Sebabkan ke 4 minit terakhir. Masa sebenar permainan tidak termasuk waktu kecederaan. Gary masih lagi belum benar-benar boleh ini begitu berdisiplin. Adil ada larian daripada Gary. Hantaran daripada Gary gagal untuk pasukan Sabah. Ada lagi Gary Steven Robert Sabah. Gary ada larian di sebelah kanan daripada Sadil. Gary akan mendapatkan Kagayama di bahagian hadapan. Ini rakan sepasukannya dan terus saja ditamatkan. Kita memerlukan